A. Apple. B. Ball. C. Cat. D. Dog. E. Elephant. F. Fish. G. Grapes. H. Horse. I. Ice cream. J. Joker. K. Kite. L. Lion. M. Mango. N. Nest. O. Orange. P. Parrot. Q. Quill. R. Ring. S. Sparrow. T. Tiger. U. Umbrella. V. Violin. W. Watch. X. Xmas tree. Y. Yak. Z. Zebra.